أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين يا فتاح يا عليم افتح قلوبنا فتوح العارفين وَارَزُقَنَا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين اللهم نوّر بكتابك أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا به ألسنتنا وقوي به أجناننا واسرع به أفهامنا وقوي به بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك يا أرحم الراحمين Rabish Rohli Saudri Wa Yasirli Amri maflun wa qadat milisan yaqhu qawli ama ba'da kita seperti biasa kita mulakan dengan mengucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan pada masa yang sama kita juga mengucapkan tahniah kepada sahabat-sahabat GC's -sahabat, Academy rakan-rakan tuan-tuan dan puan-puan yang mengikuti kelas pagi ini atau perkongsesi perkongsian di pagi Isnin hingga Jumaat ini sebagai langkah pertama untuk uh, mengambil pendekatan baru dalam memahami Al-Quran. Ya. Uh, baru bermakna apa? Bermakna kita tambah nilai ya, dengan Uh, pendekatan yang tuan-tuan selama ni telah lalui uh, kita uh, merasakan pembelajaran-pembelajaran uh, yang telah lalu itu uh, mempunyai kesan-kesan yang tertentu yang boleh membantu tuan-tuan uh, memahami akuan tapi perlu ditambah baiki lagi ya dengan cara yang lebih uh, sistematik ya yang lebih kreatif dan lebih berkesan, ya, uh, supaya pembelajaran kita akan lebih menyeluruh uh, dan lebih uh, simbiotik. Uh, simbiotik ni, uh, apa maksud dia dia boleh katakan lebih berkesan lah, ya, sebab dia punya uh, teknik, berlak, ya, teknik uh, di mana apabila kita mempelajari Al-Quran secara komprehensif kita akan dapat kesan simbiotik dia iaitu setiap aspek yang kita belajar tu akan dapat membantu aspek yang lain jadi proses uh, perkembangan akan lebih berjalan dengan baik ya uh, tapi ada syarat dia ya syaratnya ialah uh, kena committedlah ya kalau satu-satu pendekatan tu walaupun kita di uh, didedahkan kepada kita kalau tidak committed pun tidak boleh juga ya. Committed ni bahasa Arab dia mujahadah ya yang selalu saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan mujahadah ni apa dia maknanya. Kena bersungguh-sungguh ya. Kena bersungguh-sungguh dan kena ikhlaslah dalam mempelajari ilmu Allah ni kena ikhlas ya iaitu kita betul-betul ingin menguasai ilmu Al-Quran yang selama ni kita Uh, tidak di tidak didedahkan dengan pendekatan yang yang terbaik ya. kita banyak di uh, dikongsikan cara menyebut huruf cara memahami hukum-hukum tajwid ya uh, tetapi kefahaman cara-cara nak memaham al-Quran tu kita uh, kurang sikit ya kurang uh, dan kita tidak di dikongsikan uh, teknik dia teknik ialah mengenal kalimah ya, sebelum kita belajar tafsir ataupun kita pergi kelas tadabbur kita kena mengenal kalimah tu ya kalau kita pergi kelas tadabbur ataupun kelas tafsir kalau kita tidak mengenal kalimah ataupun kalau tidak kita tidak diajarkan macam mana teknik nak mengenal kalimah jadi kita hanya jadi peserta mendengar saja ya kita mendengar syarahan-syarahan orang lain lah. Jadi kita sendiri itu tak dapat. Ya, kita tidak dapat mentafsir. Kita tak dapat mentadabur. Ya, kita kita hanya boleh mendengar saja. Sebab itulah kita buat program. Sekarang ni kita mahukan tuan-tuan dan puan-puan belajar teknik. Ya, iaitu mengenai dan mentafsir dan mentadabur Al-Quran ya sebab dalam Al-Quran tu Allah kata afala ya ialah dia pasif uh, dia uh, apa dia aktif bukannya pasif aktif maknanya kita ni sendiri yang perlu mentadabburkan Al-Quran tu bukannya kita pergi dengar orang lain mentadabur untuk kita ya itulah uh, uh, pendekatan yang uh, di uh, yang mahu dibawa oleh KJK ini untuk menambah nilai program-program yang yang ada sekarang ya. So dan kita mengharapkan satu hari nanti tuan-tuan dan puan-puan boleh mula mentafsir dan mentadaburkan ayat al-Quran itu untuk kefahaman permulaannya ialah untuk diri sendiri dan akhirnya boleh berkongsikan kefahaman tu dengan kawan-kawannya lain dengan ahli keluarga yang lain yang masih lagi tidak bersama dengan kita kalau kita tengok daripada jumlah yang mengikuti kelas ni pun sekarang ni hanya dalam 20 orang. Ya. Daripada uh, ribuan dan jutaan orang-orang uh, kita di Malaysia ni ya, kita dapati peratusannya sangat-sangat rendah. Ya. Memang kita telah buat kajian uh, orang Melayu Islam uh, dalam aspek memahami Al-Quran kita sangat-sangat ke belakang ya tertinggal jauh ke belakang ya uh, ribuan uh, ratusan kadang-kadang kita lihat rakan-rakan uh, kita mengikuti program tajwid mengaji yang dipanggilkan mengaji ya tetapi bila memahami uh, tidak ramai yang yang uh, nampak kepentingannya ya yang tidak memahami apa sebenarnya yang kita uh, kenapa sebenarnya kita perlu memahami al-Quran sedangkan di dalam al-Quran tu Allah jelas-jelas mengatakan membaca perlu fahamkan ya membaca perlu fahamkan sebab kalau tidak ada kefahaman tidak ada penghayatan tidak ada penghayatan maknanya al-Quran tu kita tidak jadikan huda ya kita hanya jadikan untuk sebutan saja ya bukan pun membaca ya mungkin tuan kata saya telah membaca ataupun kami telah membaca tapi sebenarnya belum lagi. Ya, membaca ialah apabila tuan-tuan dan puan membaca ayat setiap ayat Quran tu setiap kalimah tu tuan-tuan kena kenal dan faham. Dan makna kepada ayat Quran tu boleh difahami tanpa uh, bergantung tanpa membaca terjemahannya itu dinamakan membaca. Kalau kita baca ayat Quran lepas tu kita uh, baca uh, terjemahan untuk faham itu bukan membaca. Ya. Ha, itu kita memahami dengan membaca terjemahan. Bukannya membaca Al-Quran lagi. Ha, itu yang kita maksudkan. Mungkin ramai lagi yang tak berapa uh, faham dengan konsep dan pendekatan uh, QHS ni sebab uh, apa environment kita lah. Ya. Persekitaran kita memang daripada dulu kita kata kita membaca Al-Quran. Ya. Kita puas hati dengan kita kata membaca dan kawan-kawan kita pun kata oh best lah you membaca. sama ya. kita, -sama, -sama kita dalam keadaan yang terperangkap ya, dengan uh, satu kefahaman yang uh, yang uh, tak sepatutnya kita berada dalam keadaan itu. Ya. Sepatutnya kita dalam keadaan apabila kita kata membaca bermakna kita faham. Kita kenal kalimah, boleh menterjemahkan kalimah, boleh menterjemahkan ayat itu dan kita akan faham isi kandungan ayat itu dengan hanya membaca Quranan Arabian ya Quran iaitu yang dimasukkan uh, memahami dan membaca Al-Quran ya so kita kena muhasabah diri kita kita masing-masing ya tak payah orang lain beritahu kita kita sendiri ya Allah beri akal kepada kita ya adakah kita selama ni membaca ha, ya, mungkin kita fikirkan balik ya kalau kita baca dan tak faham jadi kita belum lagi membaca ya mungkin uh, apa Uh, uh, statement ni uh, kuat sikit ya, strong statement ya. Tapi itulah keadaan kebenarannya uh, yang sebenarnya ya. Kita mungkin kita terasa uh, macam tak sesuai sebab kita telah dilatih uh, dengan pendekatan yang berbeza daripada dulu ya, berbanyak tahun dulu. Uh, mungkin daripada apa ibu bapa kita sendiri ya yang yang di dikongsikan dengan pendekatan membaca Al-Quran secara mengaji dan diturunkan kepada kita, kita pun diajar juga membaca itu dipanggilkan mengaji tanpa kita memahami. Ya. So kalau kita nak faham, kita dikatakan okay, baca sekali terjemahan. Nah, itulah keadaan kita dah banyak-banyak tahun. Ya. Jadi kita kena membuat perubahan ya, sebelum kita ajar anak-anak kita, cucu-cucu kita eh yang sama yang mana mereka pun nanti akan juga hanya mengaji. Ya, dia membaca Al-Quran tanpa kefahamannya sebab kita nanti akan disoal oleh Allah bila kita berjumpa dengan Allah lah, kenapa kita mengajar anak-anak dan cucu-cucu kita tidak tidak memahami Al-Quran. Kita belajar kita kata kita mengajar Al-Quran ataupun kita telah hantar anak cucu kita pergi belajar Al-Quran tapi kenapa tidak difahami? Nah itulah uh, kita nak jadikan satu muhasabah ya muhasabah diri dan di, uh, diharap tuan-tuan dan puan-puan uh, dapat mengambil uh, mesej ni secara terbuka ya dan mengambil tindakan-tindakan yang uh, sesuai insya-Allah ya. Uh, kita terus uh, perkongsikan uh, apa yang kita telah uh, belajar semalam iaitu kita berkongsikan kalimah harriqu ya qalu harriquhu kalimah yang kedua di dalam ayat 68 surah 21 di mana Allah kata qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin ya iaitu ha, ini kalau kita nak tukarkan bahasa Melayu kita right click saja ya right click je corpus uh, quran.corpus.com ni atau tu ada boleh quran ni arabiccorpus.com boleh right click saja dia ada translate to Melayu sini ya nah dia boleh translate ya apa-apa saja uh, tag yang dalam bahasa Inggeris tu dia boleh translate ini ditranslate oleh uh, Mr Google lah ya. Uh, tapi kita juga kena hati-hatilah dalam dalam translation yang kita gunakan sebab Google dia akan uh, mengikut apa yang telah diberitahu dia tak ada akal ya. Dia tak ada akal, tak ada hati, tak ada fikiran. Jadi dia guna saja apa yang yang dah ada yang diberitahu pada dia ya. Kadang-kadang dia pun tidak fikir. Memang dia tak tahu fikir pun kita yang kena fikir ya eh uh, okay. so dan semalam kita telah simpan hasil kerja kita dalam uh, screenshot ya yeah. kalau kita nak kongsikan di sini uh, ini yang eh uh, kita catatkan dalam uh, apa, leksi apa kemudian kita simpan dia dalam screenshot ya yeah kita mulakan semalam dengan uh, melihat ayat-ayat uh, sorry kelimah yang kedua ya kalau kita nak detail tu kita pergi ke ambil screenshot yang satu lagi a uh, iaitu kita boleh tunjukkan yang inilah okey so apa yang kita buat semalam lah. kita mengupas kalimah yang kedua al-rahu kita uh, buat uh, stack di sini iaitu kita pecahkan harikuhu ni dalam beberapa komponen ya tapi kita kena mengenal lah macam mana nak memecahkan uh, bahagian-bahagian harikuhu ni kepada komponen-komponen. Kita panggil dia komponen asal ya. Asal S ni uru besar ni ada sebabnya ya sebab kalimah asal ni dari adalah as, asalnya daripada Arab iaitu sod jadi kalau kita tuan tengok S yang besar tu maknanya dia mewakili uh, huruf fa ya bukannya sin kalau kita lihat S kecil tu dia sin sebab tu kita gunakan S yang besar ya Jadi kita semalam kita telah berkongsikan yang harikuhu kita pecahkan kepada komponen-komponen yang pertama ni ialah uh, ni asalnya ialah hauriq ya hauriq ya. Uh, dan uh, ditambahkan komponen yang kedua iaitu waw dan alif ziyadah ya komponen ni dipanggilkan waw jama'iyah kalau dalam bahasa Arab dia lah waw jama'iyah majazum majzum ya waw jama'iyah majzum okey nah uh, maknanya apa waw jama' yang uh, dalam kedudukan eh uh, majzum ya yeah. majzum ni bahasa inggeris dia apa uh, jazif j u s s i v e ya yeah, jazif uh, kalau majrur ialah genitive ya yeah. ini uh, adalah kan majzum uh, dalam konteks dia adalah fa'il Amar sebab tu dia majzum ya yeah. kalau konteks kalimah yang mansub uh, maka dia dalam konteks uh, wow jamaiyah ya uh, mausu okay. dan hu yang ujung ni ialah uh, cuma di sini kita lihat wow ni ya dalam kalimah alif ziyadah ni digugurkan ya tetapi bila kita menulis komponennya kita kena tulis sekali wow dan alif ziyadah jangan hilangkan wow alif ziyadah ni ya sebab ini komponen apabila dia digunakan di dalam Uh, kalimah alif ziyadah ni digugurkan ya tidak ada alif ziyadah ya dia telah digugurkan ya kemudian komponen yang ketiga hu ni ialah uh, sebenarnya adalah objek dia ya objek jadi hal riq adalah kata kerja dia Wa'u wow, alif ziyadah ni adalah fa'ilnya dan hu ni adalah objek dia. Ha, nah, itu caranya untuk kita uh, mengenal dia ya. So, kalau kita nak catatkan situ nanti, uh, kita boleh catatkan dia dalam pembentukan kalimah tu ya. Okey, so apabila kita telah selesai uh, me, uh membahagikan uh, kalimah itu mengikut komponen, jadi kita uh, boleh membuat pembentukan kalimah yang mana kita nak bentukkan kalimah kita kena bentukkan kalimah kata kerja ni ya bukannya komponen ni komponen ni hanya tambahan ya. So the stem dia bahasa Inggeris panggil stem. Stem ni ialah kata pokok dia. Dalam ini ada kata pokok dia. Yang lain tu tambahan saja. Yang kita nak uh, kupas kat tu kata pokoknya dulu ya. Kata pokoknya ialah hariqa. Hariqa ni okey. So sekarang ni kita nak membentuk hariqa tu ni. Kemudian uh, barulah kita uh, bentukkan hariquhu keseluruhannya. Apa teknik dia pertama kena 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 cari tiga huruf akar ya tiga huruf akar tuan, -tuan pun sudah uh, kita telah kongsikan hari itu. Uh, nanti tengok ada di sini ke tidak kalau tak ada di sini kita boleh uh, apa pergi ke uh, rujukan uh, Quran tafsir dan uh, dan perkata tu ataupun korpu.com tu kita boleh cari dia punya tiga huruf akar ya. Cuba kita tengok di sini ya. Uh, kalau kita boleh uh, dapatkan semula iaitu uh, kita hariku. Okay, cuba tengok yang ni. Ah ya, yang ni ya yang kita kongsikan hari tu. Kertas. Okey, konsep kita itu kita sudah mencari tiga huruf akar dia iaitu ha ra dengan qaf daripada yang ini adalah uh, apa uh, extract ataupun apa tu uh, maklumat yang kita ambil daripada Quran tafsir dan berkata ya kita dapat dia punya tiga huruf akar ni kemudian kita binakan kata dasar ya yang tu yang kita telah lakukan iaitu uh, kita mulakan dengan tiga huruf akal ha ra dengan qaf kemudian kita bentuk kata dasar kata dasar kita sambung saja ya ha ra dengan qaf ketiga-tiga ni adalah huruf sahihah dia bukan huruf illah so lebih senanglah dia kalau huruf uh, a alif tu dia ada pertukaran sedikit tetapi kalau dia tiga huruf uh, huruf sahiha huruf yang kuat ni dia tidak berubah cuma kita kena dapatkan baris yang betul ya biasanya uh, perbezaan baris adalah huruf kedua huruf pertama tetap baris atas huruf ketiga tetap baris atas kepada keseluruhan kata dasar cuma kedua saja ya jadi Uh, macam mana untuk kita mengenal uh, yang mana uh, baris dia baris atas haraqa ke ataupun hariqa ke ataupun haruqa ya yeah. so teknik dia ialah uh, tuan tuan boleh lihat di apa uh, di tafsir uh, Quran tafsir dan perkata tu ataupun uh, korpus ya yeah. tetapi masalah dia ialah Uh, korpus dan uh, Quran Tafsir dia hanya menyenaraikan Ayat-ayat dan kalimah yang dis, digunakan di dalam Al-Quran ya. uh, Kalau uh, kalimah PN uh, waz, Mabdi Wazan 1 ya, Sebab kata dasar ni dia mengikut acuan PN Mabdi wazan ke satu ya kalau di dalam al-Quran fi'il madhi wazan ke satu tidak digunakan uh, maka uh, korpus uh, dengan uh, tafsir tadi tak dapat membantu ya tidak dapat membantu sebab dia hanya boleh menyenaraikan apa yang digunakan dalam al-Quran ya dalam konteks ni uh, haraka ataupun uh, tiga huruf akar haraqani uh, dia tidak digunakan dalam bentuk wazan satu perma dewan dia digunakan dalam bentuk uh, kedua ya iaitu hariqah. Ah jadi macam mana kita nak mencari kata dasar tu kita kena bantu kena gunakan bantuan yang ketiga iaitu a uh, wiki dictionary ya. Saya a uh, dictionary. Malam pun saya telah dengan tuan-tuan dictionary. -tuan, ya kalau nak kongsikan saya sekali lagi saya akan pergi ke sini. Ini ialah dictionary ya. Ha, ini dia visionary ini dan kita pilih visionary Arabic ya. Ha, nanti boleh praktis sendiri cari visionary Arabic ya. Jangan cari visionary sebab dia semua bahasa ada visionary ni ya. Kena cari yang Arabic. So bila kita dapat uh, visionary Arabic tu untuk mencari uh, kalimah berkaitan dengan raqam ni tuan-tuan type dalam dalam ni ya search visionary search box ni ya. So di sini type uh, tiga huruf akar tu iaitu ha ra dengan qaf. Masukkan ha ra dengan qaf ni ke dalam visionary lepas tu tekan kanta ni so dia akan senaraikan kepada kita maklumat ya daripada ha ra dengan qaf ni dalam uh, berbagai-bagai uh, susunan ya susunan maklumat tu ya jadi tuan-tuan kena pandailah membaca ya macam mana nak mendapatkan maklumat yang penting tu. Ya, so, sekarang ni kita nak mencari apa? Nak mencari apakah kata dasar ya. Aa, di sini dah dah confirm kan ya iaitu tiga huruf akarnya adalah ha ra qaf betul confirm ya. Ha, to, ini pun disebut. From the root. Ya root tu maknanya akarlah. Akar maksud dia huruf akar iaitu ha ya uh, dia membawa at Tuben ya Tuben tubain ni bukannya daripada ha raqah ni tubain ni datangnya daripada kata dasar So manakah kata dasar kata dasar ni telah gabungan tiga huruf akar ni dan dibariskan cuba kita lihat baris dia huruf kedua tu ada akal adakah dia baris atas ataupun baris bawah ya So di sini kita boleh lihat. Ha, ini dia. Yang ni lah dimasukkan oh, apa? Uh, kata dasar. Ya, yeah. haroko. Ha bari atas, ro bari atas, ko bari atas. Dia nah, di apa? Uh, ruminya ditulis sebagai haroko ni. Uh, dalam penulisan Rumi uh, QHS Academy, kita menulisnya berbeza, ya tak sama dengan ni. Raw tu kita tak gunakan a selepasnya kita akan gunakan o ya har dan lepas q pun kita gunakan o cuba sebab dia uh, membunyinya dengan bunyi o bukannya bukannya a ya kalau kita ikut ni dia bunyi apa haraka haraka ya sebab tu kita tak guna uh, conventional rumi ya ni kita bukannya haraka bunyi ni dia bunyinya harapa ya dan H ni kita, kita tak gunakan H kecil. Kita guna H besar sebab H, H, pedas kita akan gunakan H besar. ya. So, kalau kita nak menulis sebagai demonstration untuk tuan-tuan juga belajar macam mana nak menulis uh, rumi dia. ya. Uh, walaupun kita gunakan rujukan ni tapi kita kena lebih smart pada dia lah. Ya? Jadi menulis harakal tu kalau kita rumikan dia kita akan eja dia macam ni. Itu ya? Ha, tu dia. Eh? Q haraqa baulah sama bunyi dia dengan dalam al-Quran kalau tidak bunyi yang ini ialah haraka haraka ya bahasa Arab dia tak sebut haraka dia haraqa itulah rumi dia kemudian di sini juga dia bantu kita dengan non pas. Apa dia non pas? Non pas ialah fi'il mudhari'. Ya, yang ialah fi'il madhi wazan satu jadi ijaan kepada kata dasar sama dengan uh, yang ni lah. Ya, fi'il madhi Amik. Ya, fi'il madhi wazan satu tu itulah uh, penulisan uh, kata dasar dia ya. Kemudian non pas ni ialah fi'il mudhari'. Ya, fi'il mudhari' uh, dia kata kat sini dia ada dua wajah iaitu Ruku dengan yah uh, sorry uh, Ruku dengan ia riqu mani uh, mudari' dia ya Bermana, uh, untuk uh, haraka uh, fi'il mudari' dia ada dua wajah iaitu ra baris depan dan ra baris bawah ya sebab so, dia ni ada dua apa ada dua rumah ni ya ada dua rumah iaitu rumah yang uh, ketiga Uh, dan rumah yang kedua ya. Ini ya, rumah yang ketiga, ni rumah yang kedua. Ada dua rumah ni. Dua-dua betul ya mengikut bacaan secara qiraat ya. Ah uh, itu maklumat yang kita boleh gunakan apa untuk membantu kita mengenal ya kalimah ni. Jadi uh, apa uh, tiga huruf akar haraq kata dasar dia haraqa. Itulah yang kita telah gunakan semalam uh, untuk memulakan pembinaan pembentukan kalimah tu yang kita tunjukkan di dalam apa? dalam leksi rogosnya. ini tiga roh akar dan ini adalah kata dasar dia haraqa bukannya hariqa ataupun haruqa ya dia haraqa ya Kemudian uh, hauriq adalah apa adalah fiil amar wazan kedua. Fiil amar wazan kedua bermakna untuk membentuk tu kata dasar ni kita perlu masukkan dalam acuan fiil amar wazan kedua ya. Tuan-tuan pun telah lihat semalam kita tunjukkan menggunakan template QHS uh, vocabulary tu ya. Uh, fiil amar wazan kedua ialah fa'il jadi, masukkan harqa ni ke dalam acuan fa'in, dia akan menjadi uh, kata terbitan. Tawriqaw. Ini nombor tiga, kita membina kata terbitan. Nombor satu, tiga huruf akar. Nombor dua, kata dasar. Nombor tiga, kata terbitan. Ya, dengan menggunakan acuan yang betul. Kalau kita silap acuan, dia tak dapat kata terbitan yang betul dan memberi makna yang tidak tepat. Jadi, daripada menggunakan fa'il dia jadi hal riqab dia adalah kata terbitan kata terbitan dia dan kita boleh memberi makna dia daripada uh, bakar kepada uh, uh, di dalam kata dasar dia memberi makna bakarlah sebab dia sudah mengambil bentuk fa'il amal ya fa'il amal wazan kedua ya dan maknanya ialah bakarlah ya dan kemudian uh, kita Uh, proseskan supaya dia menjadi kalimah hariquhu ni macam mana caranya jadi hariq kata terbitan tu kita tambahkan waw alif ziyadah iaitu waw jama'iyah yang kita panggil tu ya yeah. majzum tambahkan dengan objek hu dia yeah. jadi nanti tu kita akan sambung hari ini kita habiskan selepas dapat hariquhu tu kita akan sambung kita akan pergi ke Uh, Lexi Logos Ya Balik semula Kita dah sediakan semalam Ya Untuk uh, Menyambung uh, Apa uh, Kita Okey Kita Pecahkan di sini Bawa dia ke bawah Ya Dan Kita gabungkan tiga ni Ini sambungannya Okey ni tolak sikit ke atas. Jadi apabila kita dah, dah masukkan komponen tu, kita gabungkanlah komponen tu. Ya, menggabungkan komponen tu ialah kita uh, buangkan tanda campur tu ya, buangkan tanda campur supaya dia bergabung. Ah uh, tu jadi haa riq uh, dengan uh, masih lagi ber uh, sukun dan di sini kita buangkan tanda campur dia ya. So lihat di situ apa yang jadi uh, masa kita menggabung tadi kita buang ke tanda campur tu inilah hasil dia. Ya yeah, hasil dia. Jadi hasil ni uh, dia tidak wujud ya, yeah. tidak ada bentuk kalimah uh, seperti ini ya. Yeah. So kita kena apa? Kita kena uh, perbaiki halusi dia, polish dia ya yeah, supaya menjadi kalimah yang uh, valid ya yang yang betul ya so apa kita buat qaf ni yang bersukun tu kita kena tukarkan baris dia kepada dhamma ya dan sekarang ni alif ziadah apabila ada objek dia dalam satu kalimah so yang alif ziadah tu perlu digugurkan ya gugurkan ha, jadilah Harikuhu Ya, yeah. so hariquhu sama dengan yang di dalam kalimah tu. Jadi uh, selesailah selesai lah kita punya proses pembentukan kalimah cuma kita akhir sekali kita kena bagi makna lah. Iaitu apa? Uh, hariqu ni tadi kita kita apa? Kita gunakan uh, daripada kata terbitan. Makna tadi kita dah buat kan? Kata terbitan gunakan makna daripada kata terbitan tu masukkan ke sini dan uh, penuhkan makna dia dalam konteks hariku ya yeah? kita tadi kita kata fa'il dia siapa waw alif ziyadah ni ialah orang kedua uh, muhatab ya yeah? yang jamak jadi apa dia orang kedua yang jamak ialah kamu semua ka alif mim waw kamu semua maknanya Suruhan ruhan tu adalah kepada orang kedua kamu semua kamu semua sim mim waw alif bakarlah harik, bakarlah ada wazal mana kamu semua bakarlah u tu ialah dia dia objek ya itulah makna kepada al riquhu yang di dalam ayat tu ya So dengan itu uh, Sudah selesailah ya. uh, Proses kita mengenal kalimah tu Sehingga kita boleh memberi terjemahan ya. uh, Dan kita boleh tandakan dia Untuk kita simpan ya. Kita boleh simpan dia sekarang uh, Adjust dia supaya uh, apa, Kita boleh simpan dia dengan baik Kalau uh, Apa ni kalau kotak ni terlalu kecil, tuan-tuan boleh ubah dia gunakan large frame di bawah ni ya. Tuan tekan di sini, dia akan ambil large frame ya. Jadi kita boleh nampak lebih, uh, lebih luas lah ya. Okay. So kita tandakan uh, dengan menggunakan uh, penik feature uh, highlighter ni. Kita tandakan yang kita uh, senang sekarang ni tengah membincangkan kalimah harikuhu dan selesailah dengan pembentukan kalimah dia sama lah. Ya. Bila sama kalimah tu maknanya proses pembentukan kalimah tu telah selesai dan seterusnya kita akan memberi makna kepada dia iaitu kamu semua bakarlah dia. Ya, Itulah caranya untuk kita menggunakan Uh, apa ni digital Al-Quran ni supaya kita dapat membantu uh, mengenal ya kalimah-kalimah Al-Quran tu dengan baik ya. So bila dah selesai ni kita boleh uh, simpan dia. Ya, simpan dia supaya lain kali kalau kita nak bawa rujukan ataupun kita nak berkongsi dengan kawan-kawan kita kita boleh sharekan kongsikan ni uh, supaya mereka belajar juga pelan-pelan belajar mengenai tarlimah ya berserta dengan nota-nota uh, yang lain sebelum tu ya. So ini kita boleh simpan print screen ya untuk uh, apa? Untuk simpanan kita sebab kita sudah selesai kalimah yang kedua. Uh, minggu depan kita akan mulakan kalimah yang kita tiga iaitu wang suru pula ya. Qalu telah selesai. Harikuhu telah selesai. Lepas tu wang suru pula kita akan mulakan minggu hadapan ya insyaallah. Ah uh, sebelum kita tutup kalau ada tuan-tuan apa-apa persoalan. Okey ya. Yeah. So maknanya boleh a uh, boleh fahamlah tu ya. Yeah? Okey. Setelah tidak ada kita sudahi dulu hari ini uh, dengan uh, seperti biasa, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, dengan bacaan tasbih kifarat. Subhanakallahi wa bihamdika Asyadu la ilaha ila anta. Ittaghfiruka at wa atubu laik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa al inna al-insana lafi khusr. Ila al-lazina amanu wa amilu salihati. Wa tawasawu bil haqqa. Wa tawasawu bil sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. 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 Terima kasih.